Hello guys, dini ni be video an zabaib. Saya beri anda kuasa dan saya. Entah mana di video industri nombla. Sebab saya langde. Dia zabaib jenah berai ni awu. Jangan naik, nombla terang dana ba. Ada tu di video kumusang menerbla like kalam ada channel ke subscribe kalam dah bau. Okay, let's go.